Okay, ni cara macam mana kita nak add card by multiple user. Okay, untuk DA1000 ataupun DA2000. Okay, cara dia senang je. Okay, ni default password dia adalah 123456. So, first kali kita tekan hash. Okay, hash 123456. Dan kita tekan hash. Dan kita tekan 1. Lepas tu kita just scan je terus card ni. Okay, 1 2 3 4. Dan juga card yang kelima. Okay, and then kita tekan H. Okay, so kita dah save record card ni dalam ni. So kita tekan lagi sekali. Okay, sampai dia bunyi macam ni. And then kita just scan. Okay, so dah warna hijau, dia dah detect lah kad ni. Okay, so kad yang kedua pun sama juga. Okay, kita dah register. Okay, kad ketiga kita dah register. Kad yang keempat pun sama. Dan kad yang kelima. Okay. Okay, macam mana pula kalau cara kita nak delete user? Okay, kalau kita nak delete, kita boleh je delete terus all user. Kalau kita nak delete satu-satu pun boleh. Tapi saya tunjuklah macam mana nak delete satu-satu. Contoh ada satu kad yang kita tak nak pakai. So kita just masukkan kod dia. Tekan H. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then kita tekan H lagi. Masuk 4, 1. Dan kita scan kad ni. Okay, kita dah scan, kita H. Okay, so kita dah delete kad yang ni. So bila kita scan, dia dah tak detect. Dia masih merah. Okay, kalau kita nak delete all user pula. Kalau kita nak add all user tanpa kita sentuh card, kita just masukkan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. H 4, 0. Lepas tu kita masukkan 0 4 kali. 1, 2, 3, 4. H. Okay, ni kita dah delete all user. So kita boleh tengok lagi 4 card ni. Okay, so dia dah tak detect. So card ni pun sama, dia dah tak detect. Ini pun dah tak detect. Dan card yang terakhir pun dah tak detect.